Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Nurul Syatila Muhammad Kamal Zaman dalam 15 minit MMTV edisi 19 Januari 2023. Cukup menyayat hati apabila seorang ibu tergamak menekuk dan mencekik bayinya yang berusia setahun 6 bulan sehingga mati pada 12 Januari lalu. Difahamkan pada malam kejadian, suspek yang berusia 20 tahun turut bermalam di rumah kekasihnya di Cyberjaya. Ketua Polis Daerah Sepang, Asisten Komisioner Wan Kamarul Azlan Wan Yusof berkata, dalam keterangan awal, suspek yang juga sedang dalam proses penceraian dengan suaminya mendakwa mangsa terjatuh dari sofa sebelum dihantar ke Hospital Cyberjaya untuk rawatan. Bagaimanapun, hasil pemeriksaan awal, doktor mendapati kesan penderaan dan pesakit berada dalam keadaan kritikal sebelum meninggal selepas 3 hari menerima rawatan. Hasil soal siasat, suspek mengaku menekuk muka mangsa menggunakan bantal semasa anaknya sedang tidur kerana mengalami tekanan perasaan akibat masalah rumah tangga. Sementara itu, suspek dan teman lelakinya kini direman 7 hari bermula 16 Januari lalu bagi membantu siasatan di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan Membunuh. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memperkenalkan pendekatan konsep madani yang akan menjadi tunjang dan garis panduan dalam mengemudi negara sebagai hala tuju kerajaan perpaduan. Anwar memberitahu bahawa konsep madani dirangka sebagai ikhtiar untuk memetakan strategi bagi mentadbir negara dengan berkesan agar peradaban yang dicipta akan dirangkulkan. Menurut beliau, dalam dunia yang serba tidak menentu serta ditandai dengan kerumitan percanggahan, kekacauan dan keserentakan merupakan suatu kerangka strategik komprehensif yang harus dibangunkan untuk mengemudi negara menempuh zaman yang ditakrifkan sebagai pasca normal. Tambahnya lagi, pertumbuhan dan pengembangan perlu dicapai dalam konteks yang lebih meluas iaitu ekonomi manusiawi dalam mengutamakan keperluan rakyat di negara ini. Prosiding semakan semula kes SRC International Sdn Bhd melibatkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang dijalankan hari ini ditangguh kepada 20 hingga 22 Februari depan. Permohonan penangguhan yang dikemukakan Peguam Najib Tan Sri Muhammad Syafie Abdullah itu dibenarkan oleh panel 5 Hakim Mahkamah Persekutuan yang dipengerusikan Hakim Besar Sabah dan Sarawak Abdul Rahman Sibli sekitar pukul 4 petang tadi. Muhammad Syafie membuat permohonan penangguhan itu kerana beliau memerlukan masa 45 minit lagi bagi menggulung hujahan lisannya. Beliau sebelum ini mendakwa panel mahkamah tertinggi yang diterajui oleh Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat tahun lalu telah terkilau dalam menafikan permohonan pasukan Peguam Najib Razak untuk menangguhkan pembicaraan rayuan kes berkenaan. Dalam sesi sama awal petang tadi, panel 5 hakim turut menolak bantahan Peguam Najib agar Hakim Mahkamah Rayuan Dato' Abu Bakar Jaiz menarik diri daripada mendengar permohonan semakan kes. Bantahan itu ditolak selepas Dato' Abdul Rahman Sibli memberitahu bahawa mahkamah tidak meyakinkan dengan hujahan Peguam Najib selain pelantikan Abu Bakar sejajar dengan peruntukan undang-undang di bawah perkara 122-2 Perlembagaan Persekutuan. Jemaah yang bakal menunaikan haji pada tahun ini perlu menyediakan wang tambahan ekoran peningkatan kos perbelanjaan di Tanah Suci. Kenaikan harga makanan disebabkan cukai nilai tambahan VAT selain kos pengurusan, penginapan dan pengangkutan di Tanah Suci turut menyumbang kepada penambahan kos ini. Sementara itu, pakej haji dan mutawif yang ditawarkan oleh pengelola jemaah haji PJH turut meningkat antara 15 hingga 25%. Jemaah haji swasta perlu membayar kos pakej yang lebih mahal berbanding kira-kira RM31,000. Sebelum ini, selain perlu menyediakan wang tambahan sekurang-kurangnya RM20,000. Minggu lalu, Tabung Haji melaporkan antara faktor utama kenaikan kos haji adalah inflasi, impak ekonomi global seperti perang Rusia-Ukraine, kenaikan harga minyak, isu logistik pasca COVID-19 dan pasaran hartanah di Mekah dan Madinah.
Seorang pemandu lori dihadapkan ke mahkamah seksyen hari ini di atas pertuduhan melakukan amang seksual fizikal terhadap anak kandungnya 2 minggu lalu. Pemandu lori berusia 40 tahun tersebut didakwa melakukan amang seksual fizikal terhadap anaknya yang berusia 13 tahun 10 bulan di sebuah rumah di Dungun pada 6 Januari lalu. Tertuduh yang didakwa di bawah Seksyen 14-A Akta Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak 2017 bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Noriah Osman. Mahkamah kemudian telah menetapkan 15 Februari depan bagi sebutan semula kes dan tertuduh turut dibenarkan diikat jamin sebanyak RM8,000. Jika sabit kesalahan, tertuduh boleh dikenakan hukuman penjara maksimum 20 tahun serta sebat. Bapa kepada seorang anak dijatuhi hukuman denda RM10,000 oleh Mahkamah Seksyen Kuala Kangsar hari ini atas pertuduhan menghantar gambar lucah menerusi aplikasi Telegram 3 tahun lalu. Tertuduh Muhammad Ashraf Ahmad Suhaimi yang mengaku bersalah juga berdepan hukuman penjara 6 bulan jika gagal membayar denda berkenaan. Mengikut pertuduhan, lelaki itu didakwa secara sedar membuat dan memulakan penghantaran komunikasi itu iaitu imej yang lucah sifatnya dengan niat untuk menganiaya orang lain. Pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 233-1-A Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 233-3 Akta sama. Sabit kesalahan boleh dikenakan hukuman denda RM50,000 atau penjara tidak lebih 1 tahun atau kedua-duanya dan juga boleh didenda selanjutnya RM1,000 bagi setiap hari kesalahan itu diteruskan selepas pensabitan. Terdahulu, tertuduh dalam rayuannya merayu hukuman diringankan dengan alasan tidak mempunyai pekerjaan tetap selain perlu menanggung seorang anak dan isteri. Kita balik ke berita dunia. Jururawat di England melancarkan mogok selama 2 hari bermula semalam bagi menuntut kenaikan gaji ketika menghadapi krisis kos sara hidup yang tinggi di negara itu. Proses itu berlaku ketika pihak berkuasa memberi amaran mengenai gangguan membabitkan ribuan pesakit di Pusat Kesihatan Kendalian Kerajaan United Kingdom. Ia berlaku selepas kumpulan jururawat mengadakan mogok pada bulan lalu dengan menyertai gelombang tindakan industri oleh pekerja sektor awam yang dilanda krisis kos sara hidup. Kesatuan jururawat menuduh kerajaan gagal berunding secara serius untuk menambah baik skim gaji mereka bagi tahun semasa. Mogok terbaru itu dilihat menambah tekanan ke atas Perkhidmatan Kesihatan Kebangsaan NHS yang dibiayai kerajaan ketika permintaan tertinggi dan tempoh menunggu panjang untuk mendapatkan rawatan. Jacinda Ardern mengumumkan akan meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri New Zealand selewat-lewatnya pada 7 Februari depan menerusi mesyuarat kaukus tahunan parti hari ini. Ardern 42 tahun dengan nada penuh emosi memperincikan cabaran 6 tahun yang dilalui beliau sepanjang memegang jawatan nombor 1 negara itu. Jelasnya, beliau tidak lagi bertenaga untuk memimpin negara dan meneruskan tugas yang diamanahkan dengan sempurna. Dalam pada itu, satu undian akan diadakan dalam tempoh beberapa hari lagi bagi menentukan pengganti Ardern. Dalam masa sama, New Zealand akan mengadakan pilihan raya umum pada 14 Oktober tahun ini. Pada 2017, Ardern menjadi ketua negara wanita termuda di dunia selepas dilantik sebagai Perdana Menteri ketika beliau berusia 37 tahun. Kita beralih ke berita ekonomi. Jumlah dagangan Malaysia pada 2022 mencatatkan rekod baharu berjumlah RM2.8 trilion, pertumbuhan terpantas sejak 1994 menurut Jabatan Perangkawan Malaysia. Menurut Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad
Uzair Mahidin, Export Malaysia pada 2022 mencatatkan pertumbuhan kukuh sebanyak 25% kepada RM1.6 trilion daripada RM1.2 trilion tahun sebelumnya. Kata beliau, import negara turut merekodkan peningkatan sebanyak 31.3% bernilai RM1.3 trilion selari dengan prestasi ekspor import pada Disember 2022 mengekalkan pertumbuhan dua angka 12.0% daripada RM92.9 bilion pada tahun sebelumnya kepada RM104.1 bilion. Peningkatan ekspor disumbangkan terutamanya oleh ekspor yang lebih tinggi ke Singapura, Kesatuan Eropah, Republik Korea, Amerika Syarikat, Jepun dan Australia. Jawatan Kuasa Datar Monetari MPC Bank Negara Malaysia BNM hari ini membuat keputusan untuk mengekalkan kadar dasar semalaman OPR pada 2.75%. BNM dalam satu kenyataan berkata, keputusan berkenaan membolehkan MPC menilai kesan pelarasan OPR secara kumulatif memandangkan kesan selemasa dasar monetari terhadap ekonomi. Ujarnya, pada tahap OPR semasa, pendirian dasar monetari kekal akomodatif dan menyokong pertumbuhan ekonomi. Langkah seterusnya untuk mengembalikan tahap akomodasi dasar monetari ke tahap yang wajar akan ditentukan oleh keadaan yang berubah-ubah. Sementara itu, mesyuarat MPC BNM seterusnya dijadualkan pada 8 dan 9 Mac ini. Kita beralih ke berita sukan. Malaysia menghancurkan harapan New Zealand dalam kempen Hoki Piala Dunia 2023 apabila berjaya menundukkan New Zealand 3-2 pada aksi terakhir peringkat kumpulan yang berlangsung di Stadium Kalinga, Bhubaneswar sebentar tadi. Kemenangan ini menjadi kemenangan kedua berturut-turut selepas Malaysia berjaya menewaskan Chile pada Isnin lalu. Malaysia yang menghuni ranking ke-11 dunia meraih 2 gol dalam perlawanan itu menerusi jaringan Padang Faizal Sa'ri dan pukulan sudut penalti Muhammad Razi Abdul Rahim pada minit ke-43. Bagaimanapun, New Zealand bangkit menyamakan kedudukan dengan 2 gol pantas dalam tempoh seminit pada minit ke-52 serta 53. Faizal kemudiannya muncul viral buat skuad negara apabila meledak gol kemenangan ketika aksi berbaki 3 minit lagi sebelum tamat. Kemenangan penting yang dicatatkan itu meletakkan Malaysia di tangga kedua kumpulan C untuk bertemu pasukan kedudukan ketiga kumpulan D antara England, India atau Sepanyol pada peringkat crossover bagi mengintai saingan suku akhir. Pemain persorangan lelaki negara Lee Ji Jia menewaskan pemain Indonesia Rusta Vito pada pusingan pertama kejohanan badminton terbuka India semalam. Perlawanan yang berlangsung di Kompleks Sukan Indira Gandhi New Delhi memperlihatkan pemain nombor 2 dunia itu memulakan aksi dengan agak perlahan apabila tewas di set pertama sebelum berjaya bangkit dalam 2 set berikutnya bagi melangkah ke pusingan kedua. Keputusan itu sedikit sebanyak melegakan peminat badminton tanah air selepas Ji Jia gagal menampilkan aksi terbaik ketika tersingkir pada pusingan pertama terbuka Malaysia minggu lalu. Sementara itu, Ji Jia akan bergerak ke pusingan kedua hari ini untuk menentang pemain China Li Shifeng dan seorang lagi pemain negara Ang Ziyong. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Jumaat 20 Januari 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Nur Syatilah Muhammad Kamal Zaman. Assalamualaikum dan jumpa lagi.